Okey, clutch pump lama sudah leaking dia ni. So mau service dia punya kit lah. Size diameter dia 7/8. So kita kena purchase kit 7/8 lah. This is kit 7/8 lah untuk dia. So first kita kena keluarkan ni. Macam nak keluarkan ni? Kita tekan ni dan dia akan melantun keluar lah. Tekan very quick, guna something, tekan je tu lah, dia akan keluar. On my case saya gunakan screwdriver lah untuk tekan dia dengan laju supaya dia melompat keluar lah. Balik ukur screwdriver lah. Belum boleh, tak apa, kita masih tekan lagi sikit. Sudah keluar banyak, mungkin laju lagi. Okey, boleh gigit guna ni lah tu. Okey, sudah cepat. So berkarat sikit, so itulah kita perlu servis dia lah. Karat sudah perlu servis. Okey, since dalam dia agak berkarat, saya akan spray guna WD-40 dulu dan clean guna apa nama? Sudah nama benda ni? Benda ni lah, Scotch-Brite. Ya. Okay. Benda ni saya masuk ke dalam macam ni dan saya pusing-pusing lah. Macam tu saya clean dia guna WD-40. Yang ni kita akan ganti terus lah dengan yang baru tadi, yang kita sudah beli baru. So lebih kurang begitu dalaman dia. Lepas kita sudah servis lah, lepas cuci, sebenarnya mungkin boleh lebih bersih lagi kan. Ini sudah berkarat sudah, tapi saya sudah cuci balik ini. Kalau bagus kita cat dia, tapi ya tak apa aja, janji dalam ni bersih. So ini adalah kit yang baru, dia bagi benda ni sekali sama ni benda ni, sama size. Ini dah panjang sikit lah, yang baru ni ada panjang sikit. Kalau ada panjang sikit, okey, nanti kita cuba tengok macam mana. Okey, dari segi size mungkin sama. Kita cuba masuk ke dalam ni. Ya, memang size yang lama. Kita akan pindahkan spring ni ke sini lah. Okey, beza yang lama ni, kita tengok dia punya rubber tu rata sudah. Kena yang baru punya rubber, dia masih lagi keluar sikit lah, nampak dia keluar tu. So rubber dia masih aktif lah rasanya. Alright, kita akan pindahkan spring tu ke sini lah. Okay, saya boleh pindahkan spring tu ke sini, tapi yang tadi tu yang kecil ni sini lah, sebab yang ni depan ni lebih kecil compare tu yang baru ni. So ini yang kecil, tapi yang part yang besar ni ngam-ngam pula dekat yang sebelah ni lah. So saya akan pakai spring lah. Kita macam mana. So kita akan masukkan assembly ni dalam sini. Masuk pelan-pelan. Okey, sudah masuk. Okey, sudah masuk. So macam itulah. So sekarang ni kita akan tukar pump yang lama pakai ni. Kenapa saya pilih ni compare tu yang original? Sebab ni dia diameter dia besar, sepatutnya kelas kita akan lebih lembut lah kalau pakai ni. Sebab tu saya masih memilih untuk pakai inilah, yang 7/8 ni. Dia untuk soft kit lah, soft kit punya, oversize punya clutch pump.